Okey, kita berjumpa kembali ya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga. So, jika audio jelas, boleh maklumkan ya kepada saya ya, dan share ramai-ramai. Baik, saya nak komen pendek je satu kenyataan media yang dibuat oleh bekas ADUN Nenggiri ya. So, saya guna laporan Free Malaysia Today, FMT, untuk kemukakan pandangan saya. Tajuk dia, Azizi dakwa peruntukan Nenggiri salur ke penyelia. Jadi, teks dia begini. Bekas ADUN Nenggiri, Muhammad Azizi Abu Naim, mengaku DUN diwakilinya menerima peruntukan 713,000 tahun ini, namun mendakwa ia tidak disalurkan kepadanya sebagai wakil rakyat. Beliau yang terpaksa mengosongkan kerusi itu susulan keputusan Speaker DUN Kelantan Jun lalu turut mendakwa bantuan diserah kepada penyelia daripada PAS sedangkan jawatan itu telah dimansuhkan. Bercakap kepada FMT, Azizi berkata sejak menjadi wakil rakyat selepas PRN Ogos tahun lalu, beliau dinafikan hak mengagihkan bantuan kepada penduduk negeri, mengambil contoh program bantuan beras. Dakwanya pejabat beliau langsung tidak belak. Okay, so dia kata dia memang terima peruntukan sebagai ADUN, tetapi peruntukan itu bukan diterima oleh dia sebagai ADUN, tetapi ianya adalah diterima oleh seorang penyelia PAS walaupun jawatan itu tidak wujud. Now, kemudian PAS dah nafikan ya. Okay. Now, ini saya tak nak berpihak, ini saya tak mau masuk dalam dakwaan Azizi ini amat serius. Dan ianya boleh dibuktikan dengan mudah sekali jika Azizi benar-benar ada bukti. So, ianya wajib disiasat, wajib dibawa kepada perhatian pihak berkaitan, pihak-pihak yang berkaitan, dan perlu ditunjukkan bukti bahawa Azizi tidak menerima peruntukan itu. Sebab peruntukan itu bukannya diberi secara haram, ianya diberi secara halal. Jadi menerusi akaun apa? Dalam sekelip mata, besok pun ianya boleh diputuskan adakah Azizi bercakap benar atau tidak. Ini dakwaan serius. Ini bukan sekadar Azizi cakap PAS, cakap kita pilih kasih, kita dengar tak. Kalau dia dah berani sebut macam ni, ianya wajib disiasat dan benda ni boleh diketahui siapa yang bercakap benar, siapa yang menipu ni dengan mudah. Ya? So, itu sahaja komen saya sebab orang tanya saya berkenaan benda ni. Ianya mudah. So, if you claim that money was channel to a penyelia, maka mesti ada bukti the money trail. Ya? Melainkan awak sumbangan kepada kawasan anda, kepada ADUN itu diberi dalam bentuk tunai dalam tangan 700 lebih ribu. Saya rasa tak. Ya? So, tunjukkan buktinya. Kalau ianya sampai kemudian disalurkan kepada seorang penyelia dari PAS, mesti ada dia punya trail. So, show the proof ataupun guide people to where the proof is. Ya? Tunjukkan kepada orang bagaimana nak mendapatkan bukti itu, dan benda ni boleh diselesaikan dan diputuskan dengan mudah. Ya? So, ini dakwaan yang amat serius. Ya? So, itu sahajalah komen saya berhubung isu ini. Saya tidak ingin komen lebih lanjut. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.